Ini import jauh daripada Kuala Lumpur. Saudara Isham Jalil. Selama ni saya duk tengok dia TikTok dengan Facebook ya saya follow. <laughs> oh dia kalau menyindir puak-puak sana tu. <coughs> Bukan main lagi. Padahal semua kita di Kelantan ni baru sahaja selesai uh, persidangan Dewan Undangan Negeri Kelantan pada kali Uh, ini dan sesi November ini seperti mana yang sesedara maklum agenda yang paling utama ialah pembentangan dan kelulusan bajet 2026. Alhamdulillah bajet Kelantan sejahtera dengan tema prihatin rakyat, ekonomi berkat, negeri rahmat telah pun diluluskan uh, oleh Dewan Negeri Kelantan satu bajet yang sangat komprehensif uh, bernilai ataupun berjumlah 1.43 bilion. eh uh, didraf dan digubal dengan mengutamakan kebajikan rakyat negeri kita. Walaupun kita adalah negeri yang miskin, negeri yang tak banyak hasil, negeri yang takdirnya Allah berikan hasil yang sangat bernilai emas hitam tetapi puluhan tahun kita dinafikan hak kita tidak diberikan layanan yang seadil-adilnya tapi alhamdulillah kita masih mampu memberi ataupun mempertahankan mengutamakan kebajikan rakyat Kelantan insya-Allah Kerajaan negeri akan melaksanakan program-program yang memberikan keistimewaan dan keutamaan kepada rakyat negeri kita. Antara yang paling utama yang saya rasa mendapat sambutan sehingga hari ini masih lagi ialah pengumuman kerajaan negeri untuk memberikan lesen kepada pendulang emas individu. Kita nak bagi lesen sebab kita pun tahu kalau tak beli lesen dia curi juga. <laughs> nah, tapi negeri kita negeri yang kaya. Orang-orang zalimi kita orang tekan kita minyak. Allah bagi emas. Orang tekan kita dengan macam-macam Allah bagi nadir bumi RIE. Tapi emas ni alhamdulillah kerajaan negeri telah memutuskan nak bagi lesen individu mana lagu mana SOP itu insya Allah akan diumumkan dalam masa yang terdekat lah Datuk Esko ada sini tapi pokoknya um, kerajaan negeri membuka ruang seluas-luasnya untuk uh, rakyat negeri kita yang uh, ada tak tahu lah minat sebab dulemah ni dia macam ngai juga kau orang Ngai ni kalau orang sepuluh hamba tak boleh duduk. Tapi orang minat ngai daripada pagi sampai petang sampai malam. Ikan tu ya. Tak boleh, tak boleh. Banyak. Tapi minat dia tu. Sama juga orang dulu lemah. Dulu, dulu daripada pagi pagelak gelap pagi pagelak. gelap. Bolehlah satu gram. Satu gram pun nak beli seminggu pun susah. Satu gram mas mentah baru tiga ratus ya. Tapi 300 ria kepada orang kapu sangat besar nilainya. Dan kita lesenkan mereka. Dan kita kawal lah. SOP itu nak buat kawalan. Ha, sebab manusia ni ialah payah nak kawal kan. Jadi kena buat lah peraturan lesen. Buat peraturan. Pokoknya ialah nak jaga kebajikan rakyat supaya ada ruang. Amo dengar di Kota Baru ni bila umum je lesen kajian nak ulasin dulemah ni. Datuk Ka'an ni habis dah kuali-kuali. Ini kuali, pakat borong belakang. Cuba cek kata baru ni. Habis dah. Kalau nak kena buki, tepah baru. Kuali nak dulang emas. Minat ramah hari ni yang mendengar kenyataan daripada Esko Pelancongan. Eh, nak buka kepada pelancong. Kita nanti tengoklah insyaAllah mudah-mudahan. Apa yang... <coughs> diputuskan oleh kerajaan negeri memberi manfaat bukan sahaja kepada rakyat kita bahkan juga memulangkan hasil itu kembali kepada negeri kita. Para din semua dalam dewan kali ini juga ada satu um, penggu, pembentangan ataupun penggubalan uh, rang undang-undang keluarga Islam 2025. RUU Keluarga Islam 2025 uh, Madras Agama Islam Kelantan Buat reform Ada penambahan uh, 42 perkara baru Yang lebih komprehensif Yang lebih menjamin Semua pemegang taruh Menggantikan Enactment Keluarga Islam uh, Tahun 2002 Lagi comel lagi ni Untuk uh, pentadbiran keluarga Islam dalam negeri ini. Jadi kalau tengok video Amor Bahar Bak poligami jangan marah. Ada ke poligami nak letak hukum maksima 3,000? Tak boleh. Nyanyo. Alhamdulillah. Itu juga telah diselesaikan dan um, uh, telah diluluskan dari Dewan Negeri yang bersidang pada kali ini para hadirin sekalian kita tahu bahawa satu perkara satu hal yang besar yang kita kerajaan negeri Kelantan berdepan dengan satu bentuk uh, penganiayaan baru penafian hak sumber negeri oleh kerajaan persekutuan minyak tu satu bab kita tahu semua dah bila marinya Trump pada 26 Oktober 2025 baru ni. Presiden Trump. Saya percaya akan diulas dengan lebih lanjut oleh saudara Isham Jalil. Dalam bak-bak ekonomi dan tarif perdagangan. Trump mari ke negara kita. Dengan sambutan yang sangat hebat. Masuk je ruang angkasa Malaysia terus diiring dengan pesawat tempur. Landing, hampa, kapet, merah. Disambut dengan joget dan tari. Dalam keadaan kita sedang mengingati. menyambut ulang tahun kedua Taufan Al-Aqsa. Bulan yang kita umat Islam sedang berduka cita. Mengingati kekejaman serangan tentera Zainis terhadap Gaza. Terhadap wanita, terhadap orang tua. Dan di sebalik Kekejaman ini, inilah wataknya. Kita tiada masalah pasal diplomasi sebab dia ketua negara. Itu bukan, kita tak ada masalah sebab itu. Tetapi sabutan yang berlebih-lebihan. Dan kemudiannya, tiba-tiba tanda tangan perjanjian Art, ART, Agreement on Reciprocal Trade perjanjian timbal balas perdagangan. 26 Oktober. Bila tuan-tuan semua tengok perjanjian itu, kita tengok semua dalam ada 19 tempat dalam perjanjian itu dia tulis Malaysia shall Malaysia shall Malaysia shall not begitu begini semua menggunakan perkataan mandatory shall dalam bahasa Inggeris bahasa undang-undang tak ada tak ada pilihan tidak ada dikotomi ik mesti buat kalau timba balah apa kita belaka kena dah dalam bab-bab uh, tarif perdagangan ni kita suruh nak serahkan saudara Aisyah Jalil lah apa nak <coughs> nak rujuk perkara yang berkaitan dengan negeri kita. Agreement utama ad ini tak panjang. Lima dan muka surat. Agreement induk. Tetapi bila kita tengok kepada annexure kepada agreement. Bila ambil convert PDF tu amo tengok berjumlah 472 muka surat. Kita loya anu Datuk Taki loya ambo loya kita tak pernah jumpa satu perjanjian perjanjian induk tu jauh lebih pendek daripada jadual ataupun lampiran atau annexure atau attachment tak lama orang beli rumah kau beli tanah kau perjanjian jual beli kalau perjanjian 20 muka surat jadual tu adalah titik-titik tiga muka surat tapi saudara, perjanjian dengan mereka ni, annexure tu, perjanjian hidup lima muka surat, annexure 472 muka surat. Ha. Dia dalam 472 muka surat ni, pada muka surat kedua terakhir, muka surat um, 470, yang berkaitan dengan critical mineral. Gapa dia dia tulis sini? Artikel 6.2 Critical Mineral. Pertama, Malaysia shall refrain from banning critical mineral export to the United States and shall eliminate any rare earth element export quotas to the United States. Malaysia tak boleh ban, tak boleh skak. Malaysia hendaklah tidak menyekat export critical mineral ke Amerika dan hendaklah menghapuskan apa-apa kuota ekspor RII ke Amerika. Satu. Yang kedua. Ini bahasa Inggeris tapi yang boleh terjemuh itu direct lah. Malaysia hendaklah mempercepatkan pembangunan unsur nadi buminya dan juga mineral kritik, sektor mineral kritikal in partnership with the US companies. Secara perkongsian dengan syarikat-syarikat Amerika Syarikat dan ada lagi lah bla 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 termasuklah memberikan lanjutan operasi lesen operasi dengan uh, fokus untuk <coughs> uh, mengembangkan teknikal apa ni keupayaan teknikal dan juga supporting dia punya operational growth. Dan yang ketiga, Malaysia hendaklah menggalakkan a supply of earth, uh, uh, magnets on terms favourable to the United States. Malaysia hendaklah meng, uh, supply, membekalkan uh, magnet REE itu berdasarkan terma-terma yang memihak kepada Amerika. Terms favourable to the United States. Buat urusan dengan dia, syarat itu mesti boleh kita sokmo. Dan Malaysia shall not impose restriction on the sale of rare earth magnets to U.S. companies. Padahal dia semua. Rare earth ni yang di bumi ni harta siapa? Bukan harta persekutuan. Ya PMX duk design tu harta siapa? Nah di bumi ni kita semua tahu. Kalau ikut jadual ke senarai negeri butiran 2. Nadir bumi berada sepenuhnya di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Bukit harta persekutuan. Dan negeri-negeri sepatutnya sebelum dia sain dengan terma yang sangat memberi masalah kepada kita di negeri-negeri yang ada um, RII ini. Sepatutnya dia runding dulu dengan negeri. Dia buat konsultasi dulu. Jangan ulangi sejarah penjarahan petroleum. Ini tok hari yang mereka sah itu. Tak bicar dengan Kelantan, tak bicar dengan Terengganu, tak bicar dengan Kedah, tak bicar dengan Sarawak. Lain ini kerja. Gana-gana kenapa? Kerana dia nak mengampu presiden Amerika syarikat. Dia semua Kemarin, kemarin dulu, Tommy Thomas, mantan peguam negara. Dulu Tommy Thomas ni, memang tunjang pakai teh harapel lah. Kemarin dia tulis uh, surat uh, pendak, uh, apa ni, uh, pandangnya artikel dia di Malaysia kini saya baca. Saya tak pernah baca, dalam bak ni, perjanjian art ni saya tak pernah baca artikel yang lebih ganas daripada Tommy Thomas. Huk lain itu biasa-biasa, Tommy Thomas sangat keras. Tommy Thomas kata inilah perjanjian yang mengulangi atau bersifat neo-kolonialisme, penjajahan semula negara kita. Dan tidak ada sejarah Perdana Menteri bagi Malaysia yang merdeka, yang sanggup melutut dan tunduk kepada kehendak Amerika. Dia buka sejarah Tun Abdul Rahman. Tahun 64, 65 ditekan oleh Amerika pada masa itu supaya Malaysia memihak kepada operasi ketenteraan, memihak kepada Amerika dalam operasi ketenteraan dalam perang Vietnam. Malaysia tolak. Malaysia pertahankan wilayah ASEAN ini sebagai wilayah yang uh, bebas yang berkecuali. Tun Razak pun sama mengekalkan dasar itu. Tun Mahathir jangan kiralah lah dengan mereka ni dia jeh je. Dia berucap di United Nations General Assembly depan muka mereka dia bedal. Dalam perang Iraq, dalam perang Afghanistan, Semua Tun Mahathir condemn terbuka Amerika. Bukan baru sejarah kita dengan Amerika, desakan Amerika ni bukan baru. Bahkan zaman Datuk Najib, kalau tak silap saya dua kali presiden Amerika mari ke Malaysia. Mungkin saudara saja boleh betulkan dia bersama tidak. 2015. Awal tahun sekali, akhir tahun sekali kalau tak silap saya. Presiden Obama mari. Dan Amerika memang sifat dia, sifat penjajah. Dia mitok dia sok macam-macam. Tapi kerajaan Datuk Najib tidak tunduk kepada Amerika. Mari hok ni, hok pandai berjoget ni bahaya tak, hak jenis suka, hak jenis. Oh lah, gitulah. Sebut lebih-lebih je sama ke dia. Hak jenis suka berjoget ni. Ya. Eh. Dia seru habis kedaulatan wilayah kita. Tommy Tommy sebut lagi dia mengingatkan kita. Bagaimana sejarah penjajahan negara kita dengan British. Bermula dengan perjanjian Pangkor 1874. Raja Melayu Sain menerima kehadiran residen British. Dan semua keputusan negeri dan negara hendaklah dengan uh, endorsement ataupun mesti konsert residen British. <coughs> Pada diri semua dalam konteks negeri Kelantan. Inilah hal yang sangat membimbangkan kita. Sebab itu kita kita faham kenapa persekutuan melambat-lambatkan SOP untuk Pelombongan nadir bumi. Betullah hasil ni daripada puruk bumi kita. Ha, tapi nak proses, nak melombong proses sehingga kita boleh ekspor uh, produk dia. Dia ada berkait juga dengan polisi yang mesti disediakan oleh persekutuan. Tapi daripada naiknya kerajaan madani ni, siapa menteri dia? Pecin. Nik Nazmi, menteri sumber asli. Loh ni tak ada menteri, berapa bulan dah? SOP REE sengaja tidak disiapkan. Siapa keluar ni? Sebab tu negeri-negeri kita bermasalah sikit. Dah. Jadi rupa-rupanya baru kita tahu bahawa nadir bumi ini menjadi alat untuk PMX letakkan diri dia supaya diiktiraf di pentas dunia. Bukan untuk negara tapi untuk diri dia. Jadi sebab itu dia bila dia tanda tangan ini dia tak rujuk kepada negeri. Sedangkan ini adalah sumber bumi kita yang jelas. Minyak tu cerita hak duduk laut. Ni hak duduk atas darat ni. Dan kita bimbang bahawa sedang berlaku proses ataupun uh, gerakan di persekutuan untuk mengambil Rii ini daripada milik negeri untuk dijadikan Petronas. Kali kedua. Oh, sebab itu kita jangan leka. Kalau dia boleh saing dalam keadaan dia bukan tuan kepada Rii, Dia tak royak ketua. Baru hore, siapa masuk mesin, siapa masuk ngetah. Dia tu kejua. Itulah contoh. Cukuplah sudah dengan apa yang kita lalui dengan Petronas. Petronas tu perjanjian dia dua muka surat aja. Dan setiap hasil dia keluar tu kena bagi cash payment 5% kepada state, 5% kepada federal. Tapi apa jadi? Ya. Bila kita desak-desak rakyat hak kita, pak mari akta laut wilayah 2012. Memendekkan jarak batu nautika kepada tiga batu nautika. Nak memendekkan jarak bidang kuasa hak negeri. Hak ini pun samalah. Itulah tuan-tuan semua antara perkara alhamdulillah di Dewan Undangan Negeri Kelantan satu usul uh, telah diluluskan sebulat suara untuk Kelantan mempertahankan uh, apa ni? mempertahankan sumber bumi dia. Tak Kelantan tak akan izinkan lagi persekutuan mengalami episod petroleum. Jadi kalau nak kena mari molek dan mesti memberikan apa ni perkongsian yang adil dan uh, memihak kepada negeri. Tak kira lah Kelantan ke, Terengganu ke, Kedah ke di SG4, itulah pendirian kita. Alhamdulillah. Dan kita berharap uh, akan sesuatu dilakukan untuk memastikan perjanjian ad ini tidak berkuat kuasa. Sebab saya difahamkan perjanjian ad ini kalau nak buat kuat kuasa dia kena bagi notis dulu bertulis. Cuma kita tak tahu notis itu telah pun ditulis atau tidak. Kalau tulis kat parok lah kita. Semua benda nak kena rujuk pada mereka. Tuan-tuan semua saya rasa sekadar itu saja. Kita nak dengar saudara Isyam yang mari daripada jauh. Dan dialah orang yang selayaknya mengulas pasal perjanjian akt. Khususnya dalam isu-isu uh, yang melibatkan tarif perdagangan, uh, apa ni, perdagangan digital dan semua. Saya ucap terima kasih kepada PAS Kawasan Kota Baru, uh, Datuk Sri YDP dan seluruh ahli kuasa atas jemputan ini. Mudah-mudahan Allah memberkati kita semua. Wa hidayati wa taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh takbir takbir takbir, takbir.